yang kedua iaitu somtam. Kita nak kena hiriskan dia ataupun kita hiris nipis dia, kita julienkan dia lah mangga muda kita ni. Okey. Okey. Carrot, carrot. Alright. Okey. Jangan letak bawang besar, kita iriskan dia. Kat sini chef ada tomato, tomato ni kalau kita nak tumbuk pun boleh ataupun kita nak potong dia macam ni pun boleh, punya sos, kita nak buat dia punya sos. Kat sini chef ada cili padi, lebih kurang dalam 3 biji macam tu. Okey, dan kat sini chef ada bawang putih, udang kering, alright. Gula kabung, gula kabung dalam, tu je. Okey. Jadi dekat sini saya nak kita potong sikit yang macam ni. Okey. Saya akan tumbuk dia sikit. Okey. Kicap ataupun sos ikan lah, sos ikan. Habis. Okey. Buah kat dalam. Limau purut. Okey. Macam ni. Dia macam ni, dia pecah-pecah macam tu sikit-sikit macam tu, Kacang tanah ni kita nak tumbuk dia juga, ke dalam kita punya. Dah pun sepati, kita punya ni. Baik, dah pun siap resepi kita iaitu somtam.